cara-cara memakai cowok guys ya, cowok style guys. So guys, kalian aja cara-cara untuk memakai cowok guys ya, cowok style. So skill 2 cowok ini di ke depan macam dasha boleh ke depan kali-kali skill 2 cowok di belakang boleh, depan boleh. So satu macam ni guys, satu boleh angkat sini kot kat skill 1 macam ni start throat set. Okay guys, skill 1 je. So ni dash ni skill shot, ni skill 1 je. Strut ni skill 3 je. Sangat tidak sakit je. Use the chow, sorry lah. Dia pakai use the chow je siap. Macam ni skip, dia pakai chow. So dah saja kita ke cara untuk memakai chow guys di modern bagi pemula. Sarang guys. Cuy. Pro tak bila je guys. So kita lanjut ni sini. Jumpa boleh semua. Ini tutorial chow guys ya.